Kepada para penumpang, sila pakai pelitup dan ingat untuk daftar masuk melalui safe entry di stesen-stesen kereta api dan pusat-pusat pertukaran pas. Gunakan aplikasi trace together dan kekalkan yang aktif di latar belakang atau gunakan token trace together bagi memudahkan pengesanan kontak. Anbar sepayanigali. Dari sini, train macam pilihan nilai-nilai muka kawasan ayinggal. Entry mulut உங்கள் வருகையை பதிவு செய்ய நினைவில் கொள்ளுங்கள். Trace together செயலியை பதிவிறக்கம் செய்து அதனை இயக்க நிலையிலேயே வைத்திருங்கள் அல்லது Trace together சாதனத்தை பயன்படுத்துங்கள். இது தொடர்புகளின் தடங்களை கண்டறிய உதவும். To protect your health and safety, please avoid talking to one another or on your mobile phones while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing your hands frequently. Untuk melindungi kesehatan dan keselamatan Anda, tidak berbual antara satu sama lain.